Laksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP di Melaka bermula hari ini memberi kelegaan buat penggiat industri perhotelan. Ia juga memberi peluang pengusaha hotel di negeri tersebut merangka strategi pemasaran bagi promosi kempen Melakan Visit Melaka 3.0. Pengusaha hotel yang ditemui Datuk Rustam Ibrahim berkata fokus kini adalah untuk menarik rakyat Melaka khususnya bagi merancakkan kempen berkenaan. Selain promosi bilik dengan harga berpatutan, pihaknya turut menjanjikan sajian hidangan dengan pelbagai menu menarik sebagai salah satu inisiatif menarik pengunjung ke hotelnya. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Jalan Hang Tuah Melaka. Pelaksanaan PKPP di Melaka sekaligus memberi kebenaran untuk merentas daerah di negeri itu.